it stays. Way back a year ago, I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
birthday celebration kat situ. From sunset guys, cantik kan?
mati. Berpusing. Berpusing dalam tu. Tak off kan dia tadi ya? Mana sempat. Tak terfikir benda off. Semua camper lari menyelamatkan diri. Tinggal barang semua macam tu je. Satu lagi habis terbang. Khemah kita orang dah flat. Adik-adik tu lari menyelamatkan diri, duduk kat dalam bilik air sana. Hujan dah berhenti. Bukan hujan berhenti lah, ribut dah kurang. So adik-adik tu pun dah kembali. Tengok apa yang jahanam. Memang tak dapat ditolong. Barang-barang kami semua dah habis basah. Ada yang pecah. Tunggu esok lah kot. Terang nanti baru tengok disaster. Tengok macam mana kerosakan dia. Memang total lah. Oh tu alas ni tadi. Okey tu memang tinggal situ lah. Itu memang tinggal situ. Dia tak bergerak. Tak bergerak. Mana yang kecil kaca pecah. Tu bawah lah. Tu tak tombang. Rak tu tak tombang. Tak ngantuk. Dia mengharapkan. Rokok tak habis lagi bang. Tak minta semua ni. Nama dia okey. Okey, dah pasal. Lah hasil selepas bekas dia tak pecah. Bekas bunga tu. Bekas gelas bunga tu tak pecah. Yang lain semua ini sedih tak pecah. Tengah fikir macam mana nak buat dengan khemah kami ni. Pasir penuh guys. Kami dah basuh bersih dah. Satu-satu tadi kita pergi basuh. Bos tengah terbenung nak buat macam mana.
kejadian dalam khemah selepas insiden masuk air, semua basah. The aftermath. Ini khemah jiran sebelah kita orang. Cetek air. Budak-budak tu boleh berdiri lagi kat tebing sana. Okey, jom kita review campsite ni. So, campsite di Mayang Sari ni dilengkapi dengan power point, plug point. Cuma kamu kena bayar lah. Satu tapak RM10 rasanya. So dekat setiap pokok ni dia ada tulis tapak tapak 3, terus sana tapak 5, dan dia sediakan sekali bench untuk setiap tapak. So sebenarnya tak payah bawa kursi meja pun okey. Cuma kalau plug point tu kena bawa extension sendirilah. Kalau tak cukup panjang kan. So daripada power point tu ke tapak khemah, so kena letak sendiri punya wire extension. Tapak ni dia ada beberapa. Kalau kita tengok sebelah sana pun kita ada kawasan island. Kat situ ada bawah pokok-pokok. Kalau nak letak hammock, kat situ lagi senang lah. Kalau kita jalan lagi ke depan tu, dia ada macam cabin. So yang itu pun boleh disewa. Comel-comel je cabin tu. Tapi kebanyakan orang dia tak ambil cabin tu. Dia cuma guna tapak campsite ni lah. Ini adalah kemudahan sinki disediakan. Tempat untuk duduk pun ada. Sinki disediakan juga peralatan untuk mencuci hingga mangkuk. Untuk duduk. Ini bilik air dia. So bilik air dia kita kena cuci dulu kaki kat longkang ni supaya pasir-pasir semua pergi kat situ sebelum kita masuk lah. Kita cuci dulu. So ini adalah tandas dia. Tandas dia dilengkapi dengan sinki. Dia ada shower. Ini kawasan open. So ini adalah bilik air dia. Bilik air dia ada 5. Ini hanya untuk perempuan lah. Ini ada untuk duduk, siapa yang selesa duduk. Dalam bilik air ni ada air juga dan ada shower. Ini dia kira belah kiri campsite. Kami tadi belah kanan campsite. Belah kanan campsite tu pokok dia besar-besar dan jarak-jarak antara satu sama lain. So agak susah nak pasang hammock. Tapi kat sini dekat-dekat, rapat-rapat. So just nice. Okay, so ini kawasan pantai dia. Sebenarnya tak adalah dalam sangat. So kalau kita tengok ke atas tu macam ada beting sikit kan. But pagi ni cuaca cantik.